guru bagaikan lilin yang membakar diri untuk menerangi orang lain. Itu pepatah sesuai yang diberikan kepada warga pendidik yang telah menabur bakti tanpa mengenal erti penat lelah sepanjang mencurahkan ilmu kepada pelajar mereka. Bagi menghargai jasa dan pengorbanan guru, Sekolah Kebangsaan SK Banggul Cicah Pasir Mas Kelantan mengadakan majlis persaraan bagi meraikan salah seorang guru mereka yang bersara awal dengan penuh bersejarah. Buat pertama kalinya, sekolah ini menyambut majlis persaraan dengan memilih tema Pahlawan Melayu Lama dan Kerajaan Melayu Melaka. Pihak sekolah membuat persiapan dengan menghias pentas bagaikan istana lama serta menyediakan sebuah tandu yang diperbuat daripada kayu untuk perarakan tersebut. Penolong kanan pentadbiran SK Banggul Cicah, Yahaya Hassan, 58 tahun, menamatkan perkhidmatan di sekolah ini setelah 11 tahun berbakti kepada pelajar di sekolah berkenaan. Jadi saya harap kerjasama yang diberikan pada masa saya ini diteruskan sehingga Sekolah Kebangsaan Mengkica akan menjadi satu-satunya sekolah elit dalam PPD Pasir Mas. Ketika ditemui kru RTM, jelas terpancar kegembiraan di wajahnya dan beliau cukup terharu dengan sambutan majlis persaraannya yang dijalankan dengan penuh kelainan. Selain diusung menggunakan tandu, beliau turut diarak bagai raja sehari dengan menaiki kereta berhias yang diiringi motor dan kereta antik bermula dari perkarangan sekolah sehingga ke kediamannya yang terletak hampir 200 meter dari kawasan sekolah. Sepanjang perkhidmatannya di sekolah ini, segala kenangan manis dan pahit telah dilalui bagi menjadikan sekolah itu sebagai sekolah terbaik di negeri ini. Guru Besar Sekolah Maziah Omar berkata, sikap terbuka Yahaya dalam memberikan idea dan pandangan untuk menaikkan nama sekolah membolehkan semua kakitangan sekolah bekerjasama dengan baik. Cikgu rasa terharu juga sebenarnya dan merasa agak gentar lah kerana untuk menempa kejayaan di abad ini, di gelombang kedua ini agak cabaran. Kalau tidak ada daya tahan, kekuatan, komitmen yang tinggi sebagaimana yang telah Cikgu Yahaya lakukan, rasanya agak tak kesampaian. Tapi insya Allah. Cikgu Yahaya ini merupakan seorang nolong kanan satu yang dalam bahasa Kelantannya mudah bahasa senekiro. Sepanjang dia sebagai PK1 di SK Banggul Cicah, beliau merupakan seorang nolong kanan yang cukup berwibawa dalam membantu tugas-tugas guru besar bagi melicinkan pentadbiran sekolah. Sementara itu, seorang lagi guru, Roswadi Yusof berkata, program ini sebenarnya telah lama dirancang dan disusun atur bagi memastikan kelancarannya. Majlis yang diadakan itu mempunyai nilai tersendiri kerana sekaligus pihak sekolah mampu menanam minat pelajar terhadap sejarah kepahlawanan Melayu di samping memupuk sikap pelajar menghargai jasa yang telah ditabur oleh guru mereka. Dengan demikian, kita dapat memberi ilmu kepada murid-murid kita bagaimana untuk menghargai jasa cikgu-cikgu kita yang telah pun mungkin meninggal, dan juga sebagai nilai lah untuk kita meraih dan menghargai jasa seorang guru. Bagi pelajar, rata-rata yang ditemui menyatakan bahawa Yahaya antara guru yang prihatin dan sentiasa memberikan kata-kata positif dan semangat pada mereka. Dia ajar dengan betul, lepas tu dia baik. Dia tak pernah marah orang. Dalam majlis ini juga turut diadakan penyerahan kerusi roda sumbangan daripada Ketua UMNO Bahagian Pasir Mas, Senator Datuk Hanafi Mahmat. Turut hadir pada majlis penyerahan itu ialah Timbalan Pegawai Pelajaran Daerah Pasir Mas, Jamaluddin Yusof, dan Pengerusi Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung PJKKP Kubang Panjang Pasir Mas, Zawiyah Daud. Laporan Nur Sazliza Syahril dan juru kamera Rudy Hazli Ceramli untuk Selamat Pagi Malaysia.